posisi kehidupan kita ialah da'i ilallah. Setiap daripada kita yang beriman kepada Allah perlu memposisikan diri sebagai seorang pendakwah. Ajak orang kepada agama. Banyak hadis ayat yang berkait, antaranya ayat yang dibacakan oleh pengerusi tadi ni, sallallahu alaihi wasallam, wattakum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Dengar ayat ni elok. Hendaklah ada sekelompok di kalangan kamu yang mengajak orang kepada al-khair. Ulama mufassirin meletakkan al-khair itu sebagai Islam. Ajak orang kepada agama, ajak orang kepada Islam. Dua tugas yang dia bawa. Apa dia tugas dia? Sallallahu alaihi wasallam Muhammad ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Dia mesti bergerak seiring. Ya'muruna bil ma'ruf, ajak orang kepada melakukan kepada kebaikan, dan pada masa yang sama menghalang orang, berusaha untuk orang meninggalkan kemaksiatan. Wa ulaika humul muflihun. Ulama sebut inilah dalil kewajipan melaksanakan amal makruf nahi mungkar. Pasal apa? Sebab wa ulaika humul muflihun, mereka sahajalah yang Allah akan kurniakan kejayaan. Apa kejayaan tu? Maksudnya syurga di sisi Allah. Jadi cara sallallahu alaihi wasallam Muhammad untuk kita masuk ke syurga Allah ialah dengan kita melaksanakan amar makruf nahi mungkar sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah sekalian, dalam kita nak melaksanakan amar makruf dan nahi mungkar ni, mengajak orang kepada al-khair, tidak ada petunjuk yang paling cantik, tidak ada role model yang paling cantik yang Allah kurniakan kepada kita melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi washabbihi wasallam. Dalam apa sahaja kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dalam perjalanan kehidupan dia letak set diri dia sebagai pendakwah, ajak orang kepada agama. Apa saja yang Nabi sallallahu alaihi wasallam buat, matlamat dia ialah untuk orang balik kepada agama. Walaupun kadang-kadang kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi berperang. Pergi perang ni tuan-tuan, subhanallah. Kalau kita faham orang pergi berperang, macam mana nak relate perang tu dengan dakwah? Tetapi itulah posisi seorang Muslim. Walaupun dalam keadaan dia bawa pedang, walaupun dalam keadaan dia bawa senjata, pi tu nak pi perang, tapi perang bermatlamatkan kepada dakwah ilallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.